Cuaca panas ketika ini memberi rezeki untuk suri rumah menjana pendapatan keluarga. Seorang suri rumah di Gua Musang, Syafiqah Syamsul Babri, kini mampu menjual lebih 200 batang aiskrim Malaysia pelbagai perisa dalam tempoh seminggu. Sebelum ini, dia hanya mampu menjual 100 batang aiskrim seminggu di rumahnya di Program Perumahan Rakyat PPR Gua Musang. Terdapat 13 perisa yang boleh dipilih pelanggan, antaranya perisa coklat, jagung, asam boy dan bandung dengan harga 50 sen sebatang. Papa Degaya itu ada nak buat iklan dalam grup WhatsApp, masa Facebook, apa. Adalah permintaan. Banyak customer dia nak... Aiskrim Malaysia dibungkus dalam plastik berbentuk silinder, berwarna-warni dan mempunyai pelbagai perisa yang mampu menarik bukan sahaja kanak-kanak, malah pelbagai peringkat umur. Selain harganya yang murah dan berpatutan, makanan kegemaran rakyat ini juga mengembalikan nostalgia ketika kanak-kanak.